Pembangunan yang terlalu pesat walaupun tidak dinafikan memberikan pelbagai akses kemudahan dan fasiliti kepada orang ramai, membuatkan kita semakin hari semakin jauh dari alam sekitar. Kawasan komersial saban hari terus dibangunkan dengan mengosong dan meratakan kawasan hutan, dilakukan semuanya atas alasan pembangunan dan juga keuntungan. Di sebalik kerancakan aktiviti pembangunan yang menjadi agenda utama majoriti negara di dunia, masih ada negara yang memilih untuk terus kekal sebagai negara yang bergantung kepada ekosistem semula jadi dengan membiarkan lebih 80% bentuk muka bumi mereka kekal hijau. Di sini, kami akan senaraikan 5 negara yang paling banyak hutan yang mungkin anda tak tahu. Teruskan menonton dan sebelum itu, jangan lupa ikuti channel kami. Yang pertama adalah negara Palau dengan memiliki 87.6%. Republik Palau adalah sebuah pulau sebesar 466 km persegi yang terletak tidak jauh daripada Indonesia dan Filipina. Kepulauan ini memilih untuk menjadi republik bebas selepas mengambil keputusan untuk tidak menyertai Persekutuan Mikronesia yang ditubuhkan pada tahun 1979 dan merdeka pada tahun 1994. Palau dibentuk oleh gabungan 340 buah pulau dan terumbu, dengan pusat pentadbiran dan kegiatan utamanya terletak di Koror. Kajian yang telah dijalankan di Palau mendapati pulau tersebut menyimpan banyak spesies variasi hidupan laut seperti batu karang, ikan, siput, kepah dan di sini dikatakan memiliki variasi yang paling banyak di dunia. Aktiviti perikanan dan pertanian menjadi sumber ekonomi utama negara itu dan Palau kekal 87.6% muka buminya adalah hutan. Seterusnya adalah Kepulauan Seychelles dengan memiliki hutan sebanyak 88.4%. Republik Seychelles adalah negara kepulauan yang dibentuk daripada gabungan 115 pulau kecil yang terletak di Lautan Hindi, dengan Victoria yang terletak di Pulau Mahir satu dipilih sebagai ibu negara mereka. Bentuk muka bumi Kepulauan Seychelles boleh dibahagikan kepada dua jenis mengikut kategori pulaunya, iaitu kumpulan lebih 40 pulau yang berbukit bukau dan selebihnya kumpulan pulau yang landai serta berpantai. Aktiviti perikanan dan pelancongan menjadi tarikan utama ekonomi di sini, selepas masyarakat Seychelles mula mengurangkan kebergantungan mereka kepada pertanian. Walaupun begitu, Seychelles tetap menjadi tuan rumah kepada 80 spesies tumbuhan yang unik. Hanya ditemui di situ sahaja menyumbang kepada pemuliharaan 88.4% bentuk muka buminya kekal hutan. Berada pada nombor 3 adalah negara Gabon dengan memiliki 89.3%. Terletak betul-betul atas garisan ekuator bumi, Gabon diapit oleh Guinea, Kamerun dan Kongo. Sehingga ke hari ini bentuk muka bumi Gabon kekal 89.3%, daripadanya masih dalam keadaan hutan. Tidak cukup dengan itu, 10% daripada keseluruhan muka bumi Gabon turut digazetkan sebagai kawasan taman negara membentuk 13 taman negara keseluruhannya di situ. Ekonomi Gabon sangat bergantung dengan hasil petroleum yang ditemui pada dekat 1970 di situ. Bagaimanapun, hasil petroleum Gabon dikatakan semakin hari semakin terhad dan kerajaan Gabon dikatakan sedang cuba mengalihkan kebergantungan ekonomi negara mereka kepada hasil bumi lain seperti ekspor besi yang diharapkan dapat menampung kekurangan. Penduduk Gabon mengamalkan aktiviti penternakan dan perikanan, selain daripada terlibat sebagai pekerja dalam aktiviti perlombongan bahan-bahan hasil bumi. Berada pada nombor 4 adalah Persekutuan Negara Kepulauan Mikronesia dengan memiliki 91.9%. Persekutuan Negara Kepulauan Mikronesia atau Federated States of Micronesia, FSM, merupakan gabungan 4 buah negeri iaitu Yap, Chuk, Phnom dan Kosrae yang bersetuju untuk bergabung di bawah satu pentadbiran. Majoriti aktiviti ekonomi di sini sangat bergantung dengan aktiviti perikanan dan pertanian, dengan aktiviti pelancongan kurang diberikan perhatian disebabkan oleh lokasinya yang agak sukar untuk diakses. Aktiviti cari gali bagi mendapatkan sumber bumi juga kurang dilakukan, kerana FSM tidak mempunyai banyak simpanan hasil yang boleh dijadikan bahan ekspor. Kegiatan ekonomi mereka banyak ditampung dengan dana geran yang disediakan oleh Kerajaan Amerika Syarikat yang dijadualkan akan berakhir pada tahun 2024.
Disebabkan oleh kemampuan ekonomi yang kurang kukuh serta kebergantungan mereka kepada duit geran untuk terus mentadbir, FSM kekal mempunyai 91.9% kawasan hutan berbanding keseluruhan kawasan negara mereka. Berada pada nombor 5 adalah negara Suriname dengan memiliki 98.3%. Dalam tempoh beberapa dekad ini, keluasan Republik Suriname yang terletak di Amerika Selatan tidak pernah berubah wajahnya, senantiasa dipenuhi kawasan hutan hijau. Yang unik tentang negara ini, majoriti kawasannya tidak terganggu dan hanya 0.1% kawasan hutannya wujud disebabkan aktiviti penanaman semula. Populasi Suriname juga rendah, sekitar 550,000 orang dengan majoritinya memilih untuk tinggal di Paramaribo, ibu negara mereka. Ekonomi Suriname dipacu oleh aktiviti perlombongan bahan bauksit, emas dan petroleum, selain daripada aktiviti pertanian dan pembalakan. Sebanyak 13% daripada kawasan hutan Suriname digazetkan sebagai hutan simpan. Walaupun demikian, sejak dekad 2010 sehingga sekarang, aktiviti pelapangan hutan yang dijalankan secara berleluasa secara sah atau tanpa permit, telah mengakibatkan kawasan hutan di sana terjejas. Keperluan untuk membuka kawasan penempatan baru serta pembinaan jalan-jalan akses mengorbankan kawasan hutan mereka. Setakat video ini direkodkan, Suriname masih mendahului dalam peratusan kawasan hutan, tetapi persoalannya dengan tekanan pembangunan serta keperluan ekonomi yang semakin mendesak. Sampai bila Suriname akan kekal sedemikian rupa? Menarik bukan informasi tentang jumlah hutan paling banyak dimiliki oleh beberapa negara ini. Tetapi sayangnya negara yang banyak hutan sebenarnya adalah negara mundur dan tidak akan terjadi akan negara maju. Semoga memberikan kita rasa bersyukur benda ini semua tidak berlaku di Malaysia. Sampai di sini dulu. Sekian, terima kasih. Jangan lupa ikuti channel ini dan anda amat dihargai.